Ya, seorang pegawai polis berpangkat inspektor mengaku tidak bersalah atas dua tuduhan menerima rasuah RM6,200 bagi menyelesaikan kes daun ketum dan rokok seludup 2 tahun lepas. Tertuduh Calvin Darjit Singh, 34 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Elizabeth Paiwan di Mahkamah Session Air Keroh. Mengikut pertuduhan pertama, Calvin Darjit Singh yang bertugas di bahagian siasatan jenayah narkotik ibu pejabat polis daerah Jasin didakwa menerima suapan RM5,000 daripada Muhammad Hadafi Mohtar Ruzaini bagi menyelesaikan kes rokok seludup. Perbuatan itu dilakukan antara 11.30 minit malam hingga 2 pagi pada 8 dan 9 Mac 2019. Dalam pertuduhan kedua, tertuduh didakwa menerima suapan RM1,200 daripada Muhammad Hadafi bagi menyelesaikan kes daun ketum pada masa dan tarikh yang sama. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu mengikut Seksyen 165 Kanun Keseksaan. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Irwan Shah Abdul Samad. Manakala tertuduh diwakili peguam Azrul Zulkifli Sok. Hakim Elizabeth kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM5,000 terhadap kedua-dua pertuduhan. 21 Mei ini ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes.